Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang mulia, hari ini Tok Wan nak masak ayam goreng crispy versi Tok Wan. Pahala kongsi bersama. Jom kita tengok. Mula-mula Tok Wan nak basuh ayam. Ayam. Sekarang tak pernah nak cucuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey, sekarang Tok Wan nak masukkan ayam. Ini bahan-bahan perap dia. Tok Wan masuk bawang merah yang telah dimesin. Mesin kasar-kasar sikit. Bawang putih, mesin kasar-kasar juga. Ini halia, kita mesin kasar-kasar juga. Kita masuk sekali. Serbuk stok ayam. Nak kena gaul dia dulu. Jadi kena tising tangan. Itu dia. Kena diri nak gaul dia. Kau dia bagi betul-betul sebati. Okey, kita gaul dia bagi betul-betul rata dan sebati. Baru dia mesra. Okey, lepas ni kita kena perap dia selama 1 jam. Biar dia mesra betul-betul. Ni nak buat tepung crispy versi Tok Wan. Kita masukkan tepung gandum. Okey, tepung jagung. Bubuh sekali. Okey, ni serbuk cili. Serbuk cabai pun dia juga tu. Bagi dia rangup dan merah. Ni jintan manis serbuk. Serbuk ketumbar. Okay, serbuk lada putih. Serbuk lada hitam. Stok ayam. Masuk. Soda bicarbonat. Okay, serbuk penaik pun dia juga. Nak bagi dia gelembung-gelembung sikit. Garam, bubuh juga.
agak-agak dulu segi, kalau kurang masin boleh tambah. Ini nak goy dah ni. Oh, kena tising dulu. Kita goy dia bagi kata. Air nanti untuk celup. Okey. Ini kita celup dia. Kita nak gaul dengan ayam yang telah diperap. Oh, kita ambil ayam dia. Kita masukkan. Kita goy dia dulu yang melekat. Golek-golek dia bagi tepung ni betul-betul melekat dekat ayam ni. Tanya-tanya bagi dia melekat. Okey, kita bagi asing dulu. Celup dia dengan air. Okey dah. Go lagi sekali. Nak bagi betul-betul melekat. Okey, tuan-tuan yang mulia boleh try lah buat cara ni. Memang betul-betul renguk. Ni ada-ada lagi. Okay, ini tuan yang kena buat dua kali nak bagi dia betul-betul crispy. Nampak. Masuk lagi lah ni. Okay. Kita tabur dia tepung dia. Okay, kita go dia sampai jadi crispy. Betul-betul tebal. Lepas ni tuan-tuan kena siapkan api panas-panas. Sebab ni nak terus goreng. Go je, lama-lama pun tak apa. Nak betul-betul dia melekat minyak crispy dia. Di minyak. Okey, kita bagi minyak dia betul-betul panas. Tengok dia punya crispy dia. Nanti bila kita goreng, dia akan jadi crispy. Sekarang kita nak goreng. Okey, sekarang minyak dah panas. Tuan nak masukkan ayam. Ketuk-ketuk sikit. Kita tepuk-tepuk sikit, biar debu-debu turun. Tengok dia garing ke tak? Dah masak. Nampak macam dah masak. Okay, nampaknya ayam dah masak. Kita nak angkat.
Betul-betul KFC. Tetapis. Nampak? Sekarang Tok Wan nak rasa ayam goreng crispy. Bersih Tok Wan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Yeah.